hari ni nak moreh dekat tu tempat hipster Cactus. Ada orang datang daripada Seri Kembangan. Buka lampu dulu. Sekejap. Sini lah. Ni menyuruk lah. Ni ada menyuruk seorang ni. Buka lampu tengok. Satu. Ya, cuba ingat tengok. Satu, dua, tiga. Saya pun nak main mengecut. Jom. Sini. Jomlah dah tu. Jom. Cepat ya. Kita nak main mengecut. Cepat sini. Kita minum kopi dulu nak kan. Mana dia punya siput sedut? Selera orang tua makan siput sedut. Budak pun dah jam 5 makan siput sedut. Yo. Umi main bunga api sambil-sambil makan siput sedut. Jom. Ni apa? Moreh. Lepas tu nak makan mercun. Yat, tadi kita beli mercun tu macam mana Yat? Kita beli tadi. Tadi kita nak beli kan. Lepas tu? Mula kita ambil. Tengok. Ha, yang ni 5 pieces kan. Ha. Tapi lepas beli, kita tengok harga dia 25. Lepas tu Bang Rafi pun terkejut lah kan. Rafi terkejut. Ni kita ambil satu je lah. Satu je kan. Nah, lepas tu satu lagi yang ni. Ha. Ni pun sama. Kita ambil dua je. Harga sebenarnya RM20 kan. Ha, harga sebenarnya RM25. Ah, RM25 ada 5. Bang Rafi pun terkejut. Tidak beli je lah Pak Rafi RM25. Tak ada. Masa tu terperanjat lah macam eh. Lepas tu beli mercun apa ni? Adalah. Beli mercun naga. Macam ni ha. Mercun roket. Bunga api. Ni pun kena scam. Bunga api dia peratnya ya. Bakar-bakar sikit dah habis. Tak banyak. Oh, ni ada kuih apa pula? Nak moreh. Kuih apa tu Zan? Oh, ada buah Melaka. Buah Melaka. Beli tadi. Beli tadi kan? Bazar Jasin. Jasin. Dengan air kopi. Dengan air kopi. Tu harus. Meh lah moreh. Jom. Okay, Yat. Kena, Yat. Sonok moreh kat sini Yat. Best. Cik Aman kata moreh dekat Cactus Cik Aman. Orang Kelantan kat sana. Mencari Amin? Ha? Yang ini Pak Kang rasa letak kat tanah dekat tanah, lepas tu bakar dia. Dan juga happy room boom peeling cracker 3 minutes. Kau dah meletup kot, kena bakar kat sana kot. Kena meletup kat atas. Mungkin lah kot, tapi kena letak tengah ni Pak Angas. Pak yang ni atas ni. Test lah yang liat letak kat sini. Tapi takut juga kan. Jom kita test. Jom. Nak. Jom bakar muka. Dah tutup pun nak bakar. Masih kecil-kecil tak berani. Sini Zat, sini. Apa dia? Api dia nampak sampai. Ya. Nampak. Tak tahu punya kuih ni. Ya, cepat. Satu, dua, tiga. Yang dekat kereta je. Lama ya. Dah, 3 minit. Jangan duduk kat kereta. Jangan duduk kat kereta. Oh, atas ya. Sekali.
Rugi lah. Pek beli 3 minit tadi. Mahal 5 ringgit. 4 ringgit. Tapi 5 ringgit. Haa, 5 ringgit. Tapi tak apalah. Dia terbang kat atas. Buat. Ini apa? Ini apa?